Mahkamah Session Kangar menetapkan 18 dan 19 Mac ini sebagai tarikh perbicaraan kes Ahli Parlimen Arau Datuk Seri Dr. Syahdan Kassim atas dakwaan melakukan amang seksual terhadap seorang remaja perempuan Oktober tahun lalu. Tarikh berkenaan ditetapkan Hakim Ainul Syahrin Muhammad. Tertuduh hadir untuk prosiding kira-kira 8.50 minit pagi ditemani isteri. Pendakwaan dilakukan mengikut Seksyen 14-A Akta Kesalahan-Kesalahan Seksual terhadap Kanak-Kanak 2017. Pendakwaan dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Fuad Abdul Aziz sementara tertuduh diwakili Barisan Peguam Talia Rohaina Abdul Latif, Zuhair Ahmad Zakwan dan Syed Anwar Syed Lokman Hakim. Pada 12 November tahun lalu, tertuduh dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Kangar atas pertuduhan mencabul seorang gadis berumur. Bagaimanapun, tertuduh mengaku tidak bersalah dan dibebaskan dengan jaminan sebanyak RM25,000. Kes telah 3 kali ditangguhkan kerana tertuduh gagal hadir disebabkan masalah kesihatan.